السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صلي وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد Amma ba'd ba Muslim-Muslim Al-Fatih dan Nikah Kita masih lagi mincangkan peranan para malaikat Musya ayat 30, 31, 32 surah Fusilat Tolong buka muka surat 338 Jadi ke-8 Tafsir bin Kathir InsyaAllah tafsir ini membantu untuk kita memahami Ayat Allah SWT secara straightforward kelebihan dari tafsir Ibn Kasir ini ada saya nyatakan di awal jilid yang pertama di bahagian mukadimahnya bagaimana membaca tafsir Ibn Kasir ini kesalingan ayat dengan hadis-hadis untuk menerangkan satu maksud yang kena yang dikehendaki dan Ibn Kasir ada membawa kisah-kisah Israeliyat tapi di atas prinsip polisi yang diajar Nabi SAW hadithu an bani Israel wa la haraj kisah-kisah bani Israel itu asali tidak menyimpang dan tidak melawan berlawan dengan arus Islam kita lihat ayat 30 31 dan 32 surah Fusilat A'udzubillahiminasyaitanirrajim إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تهزنوا ألا تخافوا ولا تهزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. Sesungguhnya orang-orang yang mengatakan Tuhan kami Allah kemudian mereka meneguhkan mereka maka malaikat akan turun kepada mereka dengan mengatakan janganlah kamu rasa takut jangan kamu rasa sedih dan bergembiralah kamu dengan memperoleh syurga yang telah dijanjikan Allah kepadamu ketahuilah kamilah pelindung-pelindungmu dalam kehidupan dunia dan akhirat di dalamnya kamu memperoleh apa yang kamu inginkan dan memperoleh pula dalamnya apa yang kamu minta sebagai hidangan bagimu dari Tuhan yang maha pengampun lagi maha penyayang jadi dalam kuliah-kuliah yang terdahulu saya telah terangkan kepada tuan-tuan kehadiran para malaikat dalam kehidupan orang beriman ini memang banyak hadis yang yang menerangkan tentangnya dan para malaikat juga menyeru manusia melakukan kebaikan yang telah kita pelajari lamah lamah ni maknanya bisikan kadang-kadang syaitan bisik malaikat bisik mana satu kita ikut kalau kecenderungan kita kepada perkara kemaksiatan ia akan menghirip kita sampai ke esokan harinya tidak bangun subuh tahajud dapatlah lagi jadi sebenarnya dalam hadis sahih riwayat bukhari ada daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa nabi pernah bersabda ma min yawmin yusbihu fil ibad illa malakan yanzilani fa yaqulu ahaduhuma allahumma mumfikan khalafan wa yaqul akhar Allahumma ati mumsikan talafa tak ada satu hari pun yang berlalu dalam kehidupan kita melainkan turun juru orang malaikat menyeru yang pertama mengatakan ya Allah berilah ganti kepada orang yang belanjakan hartanya pada jalanmu berilah ganti yang banyak keberkatan wahai Tuhan yang lain berkata ya Allah berilah kehancuran kepada orang yang kedekut jadi dalam bab seperti ini walaupun zakat itu satu benda yang diwajibkan namun ada peluang-peluang sunat untuk kita lakukan sedekah kalau tak boleh setiap hari hari Jumaat umpamanya ibu ayah itu jangan dilupa mesti ada peruntukan jangan kita putuskan talian kita dengan Allah SWT takut kita bimbang kita dalam sebulan yang kita hidup tiba-tiba ada hari lain kita diputuskan tak bayar kita pernah sedar tak kasih sayang kepada ayah ibu ni salah satu caranya dengan memberi wang kepada mereka bukan mereka minta tapi tanda syukur kita berada di muka bumi dan berjaya dalam hidup maka kena reward ayah ibu kita dengan satu yang mengembirakan termasuk keuangan jangan putuskan hubungan kita dengan Allah dengan sebab tidak memberi pada ibu ayah tuan-tuan dimulikkan -tuan, Allah sekalian kemudian datangnya malaikat ini sebagai ke ujian pada manusia kadang-kadang Allah mengutuskan sebuah malaikat sebagai cubaan dan ujian kepada manusia dalam sahih Bukhari dan juga Muslim sebuah kisah yang dituturkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ada tiga orang di kalangan Bani Israel seorang penyakit kusta seorang botak seorang buta malaikat datang kepada yang bersakit yang mengalami penyakit kusta berkata kepadanya apa yang kau inginkan orang itu menjawab aku ingin kulit aku sembuh supaya orang tidak jijik kepadaku malaikat itu mengusap tubuh orang tersebut dan penyakit itu menghilang jadi bagus kulitnya malaikat bertanya lagi harta apa yang kau nak jawapan orang yang dulunya sopan bapa ni aku ingin jadi usahawan ternak unta lalu diberi kepadanya unta yang sudah pun bunting semoga Allah memberkatimu maka kemudian malaikat datang pula kepada yang kedua yang botak apa yang kamu inginkan orang tu jawab nak rambut cantik Sebab dia penyakit yang menjijikkan orang geli tengok aku malaikat mengusap kepalanya tumbuh rambut cantik malaikat bertanya lagi apa ni yang kau nak buat katanya saya nak berniaga lembu usahawan ternak lembu malaikat ni pun berdoa kepada Allah dia beri kepadanya seekor lembu bunting lembu yang sudah memiliki anak dalam perutnya. Kemudian malaikat pergi pula pada yang buta. Bertanya kepada dia, apa yang kamu inginkan? Jawapan buta ni, mintalah kepada Allah supaya penglihatanku kembali, aku lihat manusia supaya aku dah minta kerja pun susah pada hari ini. Maka malaikat pun mengusap matanya, matanya kembali melihat kembali. Malaikat bertanya, apa ni yang kau nak? Jawapannya, saya nak jadi usahawan kambing supaya hidup tak bergantung dengan siapa pun melainkan kepada Allah. Maka semua yang diberikan itu mendapat nikmat yang Allah telah tetapkan. Yang pertama, baik penyakit kusta. Yang kedua, rambutnya tumbuh, kulitnya cantik. Yang ketiga, celik matanya masing-masing menjadi usahawan ternak seperti mereka kehendaki usahawan ternak unta usahawan ternak lembu usahawan ternak kambing malaikat datang semula kepada yang dulunya berpenyakit sopak kusta dan rupanya pun seperti orang itu tolonglah aku orang miskin kehabisan bekalan perjalanan tak ada apa pun yang aku harapkan kecuali kepada Allah kemudian daripada mu wahai saudara tuan orang kaya datuk orang yang mulia apa saja panggilannya lah tolonglah beri kepada aku seekor unta agar dapat aku meneruskan perjalanan orang yang dulunya penyakit sopak itu berkata aku banyak perkara aku nak penuhi aku ada hutang banyak aku ada ini aku ada itu aku buat perniagaan ni susah payah kau tahu tak engkau ni pengotor jijik aku tengok pergilah kau di sini halau malaikat itu tak jari itulah malaikat sebenarnya datang untuk menguji malaikat berkata bukankah dahulu engkau pun sopak macam aku Siapa yang tidak Kamu berdusta Maka malaikat ni berkata Siaplah kamu Kamu yang berdusta sebenarnya Semoga Allah jadikan kamu Kembali seperti dahulu Malaikat pula menyerupai Orang botak itu Dalam keadaan botak Dia berkata kepada orang Yang dahulunya botak itu Yang sudah jadi orang kaya Usahawan lembu ini Meminta benda yang sama Dia tolak dia dengan hinanya Dia halau Malaikat berkata Jika kamu berdusta Nanti Allah menjadikan kamu Macam dulu balik semula Maka malaikat pergi pula Pada yang dahulunya buta Dan penampilan malaikat pula Dalam rupa orang buta Berkata kepadanya Akulah orang miskin Pengembara kami warisan bekal Tak ada harapan bagiku Melainkan kepada Allah Kemudian kepada orang baik macam kau Tolonglah penuhi hajatku Berilah aku seekor kambing Aku boleh minum susunya Aku boleh menjualnya Dapat duit untuk meneruskan kehidupan Orang buta itu menjawab Dahulu memang aku buta Allah mengembalikan penglihatanku Aku miskin Allah beri pada aku kekayaan Usahakan seekor kambing Berapa ekor kambing kamu nak ambil pun Ambillah Maka malaikat berkata Peganglah semua hartamu Amsik malak Peganglah tu kekallah minitmu milikmu Ada pun dua orang kawan kamu Gagal dalam ujian yang Allah kenakan. Jadi nampaknya malaikat mungkin datang dalam rupa ujian. Mungkin kita kah orang yang dimaksudkan dengan penyakit kusta itu mungkin kita juga pernah datangi orang minta bantuan dahulunya kita seperti orang botak itu ataupun kita satu masa dua orang buta tak tahu berniaga dan kemudian jadi orang berjaya mungkin buta itu simbolik kepada tak tahu dan kemudian tahu nampak jalan peluang maka jangan kita lupa sebenarnya hidup ni ujian lagi malaikat ini dalam bab tanazul malaika yang kita pelajari di sini datangnya para malaikat untuk mencabut nyawa kita manusia ini yang kita baca dalam sajadah tiap-tiap pagi Jumaat bila himina syaitanirrojim, kulia tawafakum malakul mawti laviyu kilabikum thumma ila rabbikum turja'un katakanlah malaikat maut yang diserahkan tugas untuk mencabut nyawamu itu akan matikan kamu, kemudian kepada Tuhanmu, kamu akan dikembalikan, jadi malaikat pencabut nyawa ni, kita sebut namanya Israel ni, tak ada pun dalam hadis, tak ada pun dalam Quran nama Israel itu datang daripada nama-nama yang kita lihat dalam kita Israeliat sebenarnya, namun tak salah lah untuk namakan demikian, cuma kita tak akan jumpa nama Israel itu dalam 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 hadis ataupun dalam Quran malaikat pengambil nyawa ni ada ramai lebih dari seorang kan itu Allah menyatakan dalam surah al-an'am ayat 162 a'udzu billahi minasyaitanir rajim wa huwal qahiru fawqa ibadi wa yursilu alaikum hafazatan hatta idza jaa ahadakum maut tawaffatuhu rusuluna wa hum la yufaritun thumma ruddu ila allahi maulahumul haqq ala lahul hukmu wa huwa asra'ul hasibin ala lahul hukmu wa huwa asra'ul hasibin dia lah penguasa mutlak ke atas hamba-Nya dan diutuskan kepadamu malaikat-malaikat penjaga hingga bila kematian datang kepada salah seorang daripada kamu malaikat-malaikat kami mencabut nyawanya mereka tidak melalaikan tugas ini yang terkan tawafat hurusulna wahum la yufaritun jadi nampaknya malaikat pencabut nyawanya ada ramai bukan seorang kemudian mereka iaitu hamba-hamba Allah dikembalikan kepadanya penguasa yang sebenarnya ketahuilah bahawa segala hukum pada hari itu ada padanya dan dialah pembuat perhitungan yang paling cepat dan malaikat juga bertugas untuk memberi kita gembira yang sedang kita pelajari dalam ayat yang ke 31 iaitu Allah menjelaskan malaikat datang ala takhafu wa la tahzanu wa abashiru bilianatilati kuntum tuwa'adun nahnu awliya'ukum filhayati dunia wa fil-akhirah. walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tadda'un jadi orang beriman ni yang istiqamah dalam dalam keyakinannya keimanannya malaikat akan datang sama ada ketika hampir mati ataupun dalam hidup lagi ataupun dalam kubur ataupun di mahsyar mengikut tafsiran yang beza-beza oleh para ulama' itu dan malaikat ni akan mengembirakan menghilangkan rasa takut berkata padanya jangan kamu takut jangan kamu sedih, bagaimana kamu dengan surga yang terjanjikan buatmu, kami pelindung-pelindung dalam kehidupan dunia akhirat bagi kamu syurga dalamnya ada syurga yang kamu peroleh apa yang kamu inginkan dan peroleh apa yang kamu minta jadi malaikat ni beri berita gembira kepada orang beriman sebaliknya malaikat akan beri berita menakutkan kepada orang kafir itu dalam surah al-an'am ayat ke-63 a'udzubillahi minasyaitanir rajim akhriju anfusakum alyawma tujzauna adzabal hun keluarkan nyawa pada hari ini kamu akan diberi azab yang sangat menghinakan ini adalah berita menakutkan bagaimana malaikat menengking orang-orang kafir itu saat mereka hampir mati Para dan dikasih selian Ini adalah tugasan para malaikat Kepada orang yang beriman Dan para malaikat juga mempunyai tanggungjawab Untuk memberitahu kepada para anbiya Alayhi musallatu salam Bila hampir sampai ajal Kelebihan para nabi Allah ini Mereka akan diberitahu oleh malaikat Tentang ajal mereka Itu dalam hadis Bukhari dan juga Muslim Bahawa daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu Nabi pernah menceritakan Ja'a malakul mawti ila Musa bin Imran Wa kalahu ajib rabbak Qala falatama Musa alaihi salam aina malak الموت. ففقاها قال فرجع الملك الى الله فقال انك ارسلتني الى عبد لك لا يريد الموت وقد فقا عيني قال فرد الله اليه اينه وقال ارجع الى ابدي فقل الْهَيَا تريد فان كنت تريد الْهَيَاءَ fadha'a 'ala matni thawrin fama tawarat yaduka min sha'ratin fa innaka ta'ishu biha sanatan wa fi bukhari falahu bima ghattat yaduhu li kulli sha'ratin sanatun qala thumma ma qala thumma qala fal min qarib mereka mau datang pada Musa bin Imran alaihi salatu nabi Allah malaikat tu berkata penuhilah panggilan Tuhanmu namun nabi Musa telah menampar malaikat maut itu hingga terkeluar matanya malaikat mau datang jumpa dengan Allah dan berkata wahai Tuhan engkau menghantar aku kepada seorang hamba yang tidak mahu Mati. Dia telah menampak aku terkeluar mataku ini. Allah mengembalikan mata malaikat ini dan ber berfirman, kembali dah kepada Musa katakan kepada Apakah engkau kau masih hidup masih hendakkan kehidupan? Apakah kau masih hendakkan kehidupan? Jika kau masih mengendaki kehidupan letakkan tanganmu di belakang lembu setiap bulu yang ditutup oleh tanganmu maka kau mendapat kesempatan hidup selama satu tahun satu tahun untuk setiap bulu yang berada di bawah tapak tanganmu. Musa bertanya setelah itu apa malaikat menjawab mau menjawab setelah itu kau akan mati. Maka Musa kata jika demikian, aku memilih kematian jadi malaikat, malaikat Allah ni ada kerja dia, kepada orang beriman terutamanya kepada Nabi, Nabi Allah, perhubungan yang ada, dan malaikat juga kita pelajari bertugas untuk menyoal orang dalam kubur nanti mungkar nakir akan datang kepada uh, si mati untuk bertanya kepadanya soalan-soalan, kita selalu mendengar dalam taqin diucapkan perkara semikian, banyak tugasan para malaikat ni untuk kita faham tuan-tuan sebagaimana syaitan mendampingi orang kafir, malaikat mendampingi orang beriman, dan malaikat juga menunjukkan kepada orang beriman jalan lurus Tahu tak tuan-tuan kisah bagaimana Nabi Sulaiman AS pernah berkata bahawa baginda akan bersama dengan para istrinya seramai 100 orang itu supaya setiap orang melahirkan seorang anak untuk berjihad di jalan Allah SWT Bahawa lalu Malaikat datang mengingatkannya ucapkan InsyaAllah Nabi Sulaiman tidak mengucapkannya terlupa Nabi Sulaiman lalu bila bersama dengan wanita-wanita itu semuanya tidak melahirkan anak melainkan seorang sahaja itu pun anak dilahirkan tidak sempurna nampaknya para malaikat hadir dalam kehidupan orang beriman Nabi Nabi Allah untuk memberikan nasihat dan menariknya kehadiran para malaikat ini kepada orang salih dengan tujuan untuk mengembalikannya kepada ayat janjinya untuk istiqamah di jalan Allah itu saya akan huraikan kisah ini dan kuliah akan datang betapa luasnya rahmat Allah kepada orang beriman untuk So, kita fahami mudah-mudahan kita tolong di kalangan mereka ni pilih oleh Allah untuk hadirnya malaikat mengingatkan kita waktu kita lalai dalam konteks-konteks yang telah digambarkan ini wallahu alam wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam walhamdulillahirabbil alamin wa barakallahu fiikum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh